Hello, kids. Lobster. Lobster. Cock. Cock. Eggmadai lizard. Eggmadai lizard. Rhinoceros. Rhinoceros. Crocodile. Crocodile. Scorpion. Scorpion. Whale. Whale. Duck. Duck. Penguin. Penguin. Beetle. Beetle. Frog. Frog. Tortoise. Tortoise. Hen. Hen. Dog. Dog. Sea lion. Sea lion. Deer. Deer. Cat. Cat. Dolphin. Dolphin. Hammer shark. Hammer shark. Tortoise. Tortoise. Black ant. Black ant. Salamander lizard. Salamander lizard. Thanks for watching. Bye bye.